bagus, menyakitkan hati. Janganlah buat macam sedih. Ada banyak masalah. Jadi ya, pokok. Kurang. Alhamdulillah. Berapa? 1100 je. Murah je. Dekat KL 16. Mantap. Ini beda benda. Allah, tak ambuh aku beda ni. Tak pandai aku beda. Tak apa, tak apa. Itu ada. Sebelah ada. Ya, lu nak dulu. 23 ambil mari. Eh, bahaya mu ni. Buat lagi janji lagi ikut mu lah. Ada lagi lah ni. Macam ni. Ada lagi cah, membanding mak. Tak, tengok ni. Habis dah wan. Duduk sini mana aku tu? Apa dia nak duduk? Mark the location. Masih kan Zia? Kat Melaka sebelum kosong je. Sis lah. Buat. Mana Ras? Oh, dia buat. Watch out! Dua lah. Bidak pek pula bawah dia. Bunuh peri. Bahaya-bahaya. Sekejap lagi tolak poin. Bahaya-bahaya. Tempat mi jin tak silap 18. Oh, maham mana? Sini free je. Eh, mu ni Ustaz Afi. Eh, cah bunuh kawan saya tadi. Oh, hidup lagi yuk. Mudah lapar ke, Rais? Kenyang bawa akak dia. Kata dia tak puasa. Aku bangun lambat ini. Patah dah puasa bangun lambat. Dia kurang kot lah. Dia kurang kot lah. Hari ni lah, wow. Hari ni jawab. Oh, enam ya tanu. Boom. Ingat ke boom? Macam apa? Semua iya. Kata. Berat enggak bukti. Oh, beranu. Hello. Allah, naik noti. Tak payah naik noti. Yelah, aku bunuh dia dia. Tak apa, tak apa. Kongsi-kongsi. Okay. Banting selangor, cap. Oh, mahal. Aku nak taduk sebab apa ke ini? Taduklah. Tak ada. Apa? Takkan nak zoom lah. Depan. Masa waktu dah apa-apa dah. Eh, masih ke Zia?
Gila lah macam padu-padu. Sebiasa je. Hashtag 14 ni bos. Ya yeah, tu dok aje main tu main. Tu. Dok kena cari. Buruk kerja. Boleh lah ni ha. Ha ni. Aku nak champion. Jenis eh. Tunggu so sedap-sedap eh. Oh. Kena hari aku cuti main dengan bang lah. Lama tu. Tak nak apa je tembok tu. Norah. Tembok apa? Mark the location. Tak apa mana lagi. Keluar eh. Dia ada kawan. Single. Ada, ada, ada. Tembok. Allah. Allah. Ah, ambil tu. Loki-loki rumba. Ada apa ni? Asyik enemy comel. Dia perang gila. Orang ada? Macam dah tua boleh dapat isi. Janganlah sedih cantik cakap macam tu. Dah lah dok main tournament dengan scream dah. Oh, tu cakap gitu pulak. Mana dia? Oh. Dekat pokok ni. Ni gila sekumpat. First time rasa sedap. Kena muk je. Tengok. Dah aku pun baru jumpa kot dah. Kau empat mana? Ni tak? Baru jumpa masa sebelum grand final. Tu aku buat Allah tu ada orang bagi. Bagi terasa saya. Rasa orang lah. Rasa orang lah. Macam tekan-tekan je benarnya. Berapa? Kau empat. Kau empat. Macam pakai gyro je. Duk pakai hot tu. Tahu berapa? 2, 5, 4. Ada orang belakang. Omi. 254. Okay, sorry kak. Ha, salah buat lagi. Mu memang tak nak main ke dah tak boleh main? Mu tak nak main ke? Tak lah, mana saya cerita pasal tu. Orang tak nak. Watch out! Yep. Aku tembok banyak nak kat bibir aku dah. Apa? Kat dah. Apa batu? Watch out. Omi ada lagi? Oh, Omi apa? Dah akak pun. Dia nak tengok macam main scream dengan tua. Pergi gendol lah. Aku pun pergi gendol kan? Sama lah. Tak main. Lama tak main. Gendol punya nama klasik. Rang. Mau main dia? Scream je lah. Screen. Screen lah. Kau ni kau main dengan dot-dot ni. Jangan let nong lah. Apa? Pepe ladies tak boleh main ke? Tak main kot.
Angkat tangan dia punya tangkap gambar pun jadilah. Langgur kan jahit. Banyak dah kereta. Yo, murah si cacing depan muka. Astaghfirullahalazim. Hello, hello. Alah baru ni. Abang betul tak nak tina main kedai cawan? Tak jealous ke? Tak. Buat apa nak jealous? Bolehkan? Eh, poyok. Macam kena suara budak lelaki ni. Eh, ya, ayok, ayok. Eh, boleh yok. Ni budak hashtag 14 tengok. Lawan, lewat, lawan. Orang sama pun mati. Oh, berat ni. Halo. Battery critical.